Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi uh, kami wakil daripada kumpulan 10 dan pada hari ini kami akan menemu bual uh, Encik Amirul Faiz uh, mengenai uh, tajuk uh, mini projek kami iaitu Etika Dalam Sekitar Dalam Amalan Kehidupan Seharian Antara Kesedaran dan Tindakan. Jadi untuk pengetahuan semua Encik Amirul Faiz merupakan seorang pensyarah di Pusat Asasi Sains Universiti Putra Malaysia Uh, dalam bidang pendidikan sains pertanian dan tibet dan cik Amirul Faiz juga uh, telah mempunyai pengalaman dalam mendidik selama lebih kurang 8 tahun jadi, uh, saya silakan uh, Encik Amirul Faiz untuk menjawab soalan saya yang pertama jadi soalan saya yang pertama Encik Faiz pada pandangan Encik mengapa aspek etika alam sekitar wajar diberi penekanan dalam kehidupan seharian khususnya dalam konteks masyarakat Malaysia kini. Okey, terima kasih atas jemputan sebagai panel pembuar pada hari ini. Okey, jadi um, seperti yang dimaklumkan ialah projek dalam uh, subjek mata pelajaran etika. Betul. Etika kan. Jadi dengan topik yang dibawa iaitu etika alam sekitar dalam amalan kehidupan seharian ataupun harian antara kesedaran dan tindakan uh, yang kita boleh lakukan lah. Saya mengenai soalan daripada uh, kamu tadi iaitu pandangan saya eh, terhadap uh, aspek etika kita. kita. Kenapa diberikan, kenapa wajar diberikan penekanan? Okay, uh, bagi saya um, dan pandangan saya lah. Pandangan saya aspek etika dalam alam kita ni perlu diberikan ataupun wajar diberikan penekanan. Um, untuk kita membentuk asas moral Sebenarnya untuk membentuk asas moral Dari segi pelajar tersebut Ataupun nilai individu seseorang sendiri Bagaimana kita berinteraksi dengan alam sekitar sebab so, kita alam sekitar kan Sebab so, bagaimana kita nak interaksi dengan alam sekitar Dan dalam konteks masyarakat Malaysia sendiri Kita sangat mementingkan pembangunan di Malaysia Jadi yang pembangunan Malaysia yang sedang pesat Yang tengah membangun, yang dalam membangun Nilai etika ni penting untuk memastikan pembangunan yang kita sedang bangunkan di Malaysia Atau negara kita sendiri Tidak mengorbankan kelestarian alam sekitar Uh, kerana kita tahu untuk pembangunan kita perlukan mengorbankan beberapa uh, Kita perlu mengorbankan seperti tempat, alam sekitar dan sebagainya Tapi macam mana kita tidak uh, dengan pembangunan kita tak nak mengorbankan etika uh, kelestarian alam sekitar itu sendiri sebenarnya Untuk generasi kita sekarang dan juga akan datang Itu yang penting sebab tu kita kena beri penekanan dalam etika alam sekitar itu sebenarnya Saya teruskan dengan soalan kedua pada pandangan uh, Encik Faiz Apakah elemen yang paling berkesan Dalam membentuk kesedaran alam sekitar Dalam kalangan individu Adakah melalui pendidikan Penedahan media atau faktor lain okay, um, Dari segi elemen yang berkesan Seperti yang um, kamu berikan Antara pendidikan uh, Apa lagi tadi Peranan media. media Dan juga pengaruh komuniti hmm. okay. Bagi saya terutamalah kita dalam bidang pendidikan dan sebenarnya adalah bagi pandangan saya, pendapat saya adalah pendidikan merupakan elemen yang paling berkesan untuk kita bermulanya mendidik ataupun memberi penekanan dalam etika alam sekitar ini Kerana uh, pendidikan ni dia ada nilai, kan nilai yang bermula dari peringkat awal. Dari peringkat awal kita belajar daripada kita sebenarnya berada di peringkat dalam dari Malaysia sendiri, konteks Malaysia, pendidikan Malaysia. Seawal enam tahun kita bersekolah di tadika And then kita pergi ke sekolah rendah And then Dan seterusnya pergi ke sekolah menengah Seterusnya so, pendidikan lebih tinggi And jadi pendidikan itu sangat lama okay? Jadi nilai nilai pendidikan itu sebenarnya sangat penting Dan nilai etika itu kita serapkan Dalam pendidikan Seawalnya lagi Bagi saya itulah elemen yang paling penting um, Untuk menumpuk kesedaran daripada Pelajar-pelajar dari peringkat awal itu sendiri um, dan dia berpanjangan. Ha, kerana kalau kita kita belajar daripada awal dan kita diberikan pendekatan pendidikan itu sendiri daripada peringkat awal, jadi dia uh, melekat dalam individu atau pelajar itu sendiri daripada peringkat awal. Jadi benda itu saya kata perpanjangan. Sebab itu uh, dan atau uh, pendidikan ini merupakan elemen yang paling penting. Dan kita tidak menepikan pengaruh komuniti atau peranan media pada masa akan datang. Mereka peranan peran yang penting tapi dengan ada pendidikan kita boleh integrasikan peranan media dan juga pengaruh komuniti untuk uh, memberikan kefahaman yang lebih jelas tentang etika uh, alam sekitar ini sendiri. Sebab daripada pendidikan barulah kita aplikasikan kepada peranan yeah. media dan komuniti. Ya, yeah, itu yang saya kata integrasikan. Sebenarnya kita tak kita tidak menidakkan peranan masing-masing. tapi kita integrasikan bersama. Jadi, um, Encik Faiz Apakah pendekatan atau strategi yang boleh diambil bagi menggalakkan masyarakat agar tidak sekadar sedar tetapi turut bertindak secara aktif dalam menjaga alam sekitar? Kita nak pastikan uh, apa ni, tindakan dia. Kan? Kita boleh. kita boleh lakukan. Kita tak nak uh, kita lupa alpa dengan benda macam ni. Kan? Hmm. Um, bagi saya pendekatan yang boleh diambil dengan saya, macam saya cakap tadi, integrasi dan saya nak mengetengahkan lagi uh, perkataan integrasi ni seperti so, yang tahu, integrasi ni kita mencampurkan beberapa elemen dalam satu tindakan jadi bagi saya adalah mengintegrasikan uh, amalan hijau dalam kehidupan sehari kita macam mana kita nak uh, aplikasikan integrasi atau integrasikan amalan kehidupan hijau dalam uh, kehidupan kita seharian kita contohnya melalui uh, pengasingan sisa sampah kita sini boleh buat pada awal supaya kita dapat labelkan ataupun kita pada awal kita sini selepas makan kita asingkan sisa terbuang yang ataupun sisa yang boleh dipack tu nulah Kena secara dalam kita sebenarnya Kan dia ada yang kita boleh buat Supaya kita tak lupa tentang alam sekitar tu sendiri ha, Sebab tu saya kata kita integrasikan Dan dari segi penggunaan plastik Itu tindakan yang kita boleh buat ha, Macam kita dah um, Kita dah semakin lama semakin sedar Dengan penggunaan plastik ni Memberikan impak yang negatif Ataupun tidak baiklah kepada alam sekitar Kerana dia tidak boleh Uh, apa kita panggil, uh, dikir, um, apa? Bila -bila. tidak tidak boleh dilupuskan, uh, tidak boleh dilupuskan dalam masa yang singkat kan uh, jadi kita tukar kepada biodegradable uh, jadi pengguna plastik, itu adalah tindakan yang kita boleh buat pada mereka awal pada kita sendiri, kesedaran individu sendiri serta penggunaan tenaga-tenaga guna pakai uh, contoh elektrik, uh, kita boleh jimatkan macam kalau kita tak ada, kita tutup Benda yang paling simple ha, Sebab itulah kisah-kisah daripada kita okay, Walaupun kita rasa kita Seperti macam pelajar duduk di kolej Kediaman Mereka rasa mereka tiada um, tanggungjawab untuk bayar uh, Elektrik Tetapi Dia ada memberi implikasi kepada alam sekitar ha, Dengan contoh kalau kita buka kipas Pergunaan elektrik semua tu kan Jadi kesedaran kita sendiri sebenarnya Kita tutup awal uh, Itulah kali saya lah um, Dan Sebenarnya uh, Masyarakat kita suka akan diberi penghargaan kalau kita nak satu tindakan Macam yang cakap tadi Kita tak nak Kamu cakap tadi Kita tak nak lupa kan hmm. Tak nak apa dan sebagainya lah Dan kita nak tindakan selektif Dan dengan keadaan masyarakat kita Yang suka kepada perhargaan Bukanlah suka Kerana kita rasa dihargai Jadi insentif Mungkin insentif Ataupun perintrafan kepada individu Melalui um, Satu kita panggil Peraduan-peraduan uh, ha, Macam kita buat uh, pengumpulan terkumpul siapa lebih banyak insentif dan pagar itu jadi mem, kita menyuntik semangat lagi berikan, uh, yang membigalakan kepada individu untuk mencintai alam sekitar sebenarnya itulah bagi <tuh tuh> saya tindakan adalah, kita dia lah boleh ambil itu adalah tindakan yang kemudian yang sebenarnya berada di sekitar sebenarnya betul Sekit boleh kita buat sebenarnya kita okay. boleh buat okay. Okay. So, jadi kita dah sentuh baik uh, kesedaran dan juga tindakan jadi, jadi sebab ni kita boleh tengok bahagian cabaran Jadi uh, kalau Encik rasa bagaimana kita dapat menangani sikap sambil lewa dalam kalangan individu Meskipun pelbagai usaha kesedaran telah dijalankan So kita nak tangan sikap sambil lewa lah hmm. Okay. hmm Dia betul -betul kan? Dia, cabaran, Walau, kan. cabaran ni memang sama. Kadang-kadang kita tengok Uh, individu sekarang ataupun masyarakat sekarang lupa kalau kita tak selalu mengingatkan. Itu cabaran yang besar kan. Tapi uh, sebenarnya daripada tingkat awal kita perlukan kukuh rasa bagi saya lah. Ini bagi saya kita perlu uh, terapkan elemen rasa tanggungjawab pada diri sendiri dulu. Memperkukuhkan nilai tanggungjawab peribadi dulu uh, melalui pendekatan dengan alam sekitar. Contoh uh, yang lebih kepada bersifat emosi dan empati kepada alam sekitar. Kalau kita tak rasa empati dan emosi dalam sekitar, apa yang berlaku pada sekitar, jadi kita tak akan rasa untuk membantu um, uh, untuk melestarikan alam sekitar lagi. Kalau kita tak ada rasa emosi, kita rasa, oh tak apalah, kita biar saja. Hmm. Itu yang penting. Sebenarnya kita nak terapkan nilai emosi dan empati. Itulah dalam diri seseorang tu dia yeah, melalui bukan melalui fakta saintifik je. Kadang-kadang kita tengok fakta saintifik, saintifik macam uh, uh, apa lipa mengesan sampah, uh, merata-rata banyak statistik kita ada. Tapi hanya statistik. Tapi bila tiada rasa empati dan juga emosi dalam individu tu, tak boleh buat apa-apa juga. Okay. Uh, jadi uh, saya rasa itulah yang cabaran uh, itu cabaran yang berbuat macam mana kita nak letakkan terapkan empati dan emosi dan saya rasa how bagaimana kita nak um, Tangani ni ini kita boleh uh, kita nak jalankan bersama dengan NGO okay. badan berkenaan atau badan bukan kerajaan kan dengan pihak berkuasa tempatan uh, dengan peraduan-peraduan atau program yang boleh kita memantau dan menyokong uh, amalan positif dalam kelasan dan sekitar sebenarnya. Di soalan terakhir daripada kami Apakah harapan doktor terhadap peranan generasi muda terutamanya pelajar Siti dalam meneruskan agenda pemeliharaan alam sekitar dan nilai etika? ini okay. khususnya pada pelajar universiti lah seperti hmm. kamu sekarang kan dengan uh, bagaimana kita nak um, nak terapkan harapan hmm. Harapan hmm. pada generasi hmm. muda pada peringkat kamu sebenarnya muda lagi belia remaja ni kan? Saya sangat berharap generasi muda khususnya belajar universiti yang kamu-kamu sendiri menjadi sebagai pemimpin perubahan ataupun ejen perubahan. Perubahan di dalam dengan membawa nilai nilai etika alam sekitar ni atau kelas alam sekitar ni membawa sebagai ejen perubahan dibawa dalam pendidikan atau di peringkat universiti dan kerjaya nanti. Sebagaimana saya cakap tadi iaitu ejen perubahan ataupun pembawa perubahan Bila kita bawa tempat berbeza, jadi orang masyarakat yang sekeliling kita Yang mungkin alpa, lupa, tidak sedar dengan alam kita sekarang Tapi melihat contoh aa, dengan yang dibawa oleh pelajar universiti di peringkat kejayaan nanti Selepas tamat, selepas aa, pelajar tamat daripada belajar kan, graduate Jadi bila awak bawa tempat kerja, elemen alam sekitar ni Jadi mereka itu dah agent perubahan Kamu sebagai agent perubahan Jadi kamu tunjuk sikap-sikap seperti macam Pembangunan sisa, pengguna plastik, elektrik, uh, kan, pengguna tenaga uh, Benda tu boleh kita mempengaruhi apa ni, uh, masyarakat sekeliling Sebagaimana kita bekerja nanti Macam-macam kita akan bergaul dengan masyarakat di luar sana Jadi sebagai agent perubahan Harapan saya pada anak muda generasi sekarang iaitu ah uh, kamu semua uh, menjadi ejen perubahan dan bawa sikap ni ataupun nilai etika nilai etika, erm um, etika kesejahteraan hijau ni di mana-mana sahaja supaya kamu boleh menjadi pemangkin untuk masyarakat lain untuk berubah sama turut ikut serta dalam menjaga alam sekitar kita. Jadi a uh, saya rasa kami pun dah habis bertanyakan soalan kepada Encik Faiz jadi kami nak ucapkan terima kasih kepada Encik Faiz kerana sudi meluangkan masa untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan kami jadi harapan kami semoga um, seluruh masyarakat lebih ambil catna mengenai isu alam sekitar dan usaha kita rakyat Malaysia sendiri untuk uh, menestarikan alam sekitar bukan sahaja di Malaysia tapi di seluruh dunia jadi dengan itu wabillahi taufiq wa idayah Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh